Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, tuan-tuan, nama saya Sulaiman. Saya seorang usahawan bisnes online. So malam ni saya nak tanya anda semua satu pertanyaan yang pernah ditanyakan kepada diri saya sendiri. Anda nak jadi jutawan? Apa perasaan anda bila ada orang tanya anda, ataupun apa yang bermain dalam fikiran anda bila ada orang tanya anda nak jadi jutawan? Saya pernah diajukan pertanyaan tersebut. Kau nak jadi jutawan tak, bertanya saya. Anda tahu tak apa jawapan saya? Ini dia. Dan saya percaya anda pun, dalam kepala otak anda pun akan ada benda yang macam mana saya jawab. Baik, bro. Bro Okey bro, sembang boleh lah bro. Kan? Selaras abuk pun tak ada. Sebab apa? Kita tak dapat menerima kita ni sebagai seorang jutawan. Sebab apa kita berada, sebab apa agaknya? Sedangkan kita tahu memang siapa-siapa pun kalau kita tanya nak jadi jutawan tak? Memanglah tak kan? Siapa tak nak jadi jutawan, betul tak tuan-tuan? Tiap-tiap tahun bonus RM juta masuk bank. Masya Allah. Itu dia. Ini yang saya nampak dalam platform yang saya akan kongsikan dengan tuan-tuan, di mana tiap-tiap tahun bonus RM juta masuk dalam bank. Memang ada proses dia, memang ada journey dia. Tapi bila you sampai kepada that level, saya dah nampak dah benda ni, saya dah tengok dah. Bukan seorang, bukan dua, ramai. Puluhan orang dah berjaya menjadi jutawan di Malaysia ni saja ya. Kalau tak ratus orang pun mungkin dalam puluhan orang dah ramai dah. 80 orang, 70 orang, 90 orang mungkin yang telah berjaya menjadi jutawan di platform ni. So, siapa tak nak jadi jutawan kan? Tapi bila ditanyakan soalan kepada saya, dan saya percaya anda pun berkongsi jawapan yang sama dengan saya juga, kan? Sembang bolehlah bro. Balas abuk pun tak ada. Sebab apa? Sebab apa kita ada satu pandangan yang begitu negatif agaknya? Mungkin salah satu sebabnya ialah kita difahamkan dalam kita punya minda ni, perspektif kaya ni sebenarnya satu benda yang negatif. Kekayaan ini dikaitkan dengan sombong, dengan riak, dengan bongkak ni. Kan? Jadi sebab itu bila kita diajukan satu pertanyaan, anda nak jadi jutawan tu, walaupun kita rasa kita nak, siapa tak nak jadi jutawan, tapi disebabkan kita punya perspektif mindset kita bahawa jutawan atau kekayaan ini satu benda yang negatif, satu benda yang macam maksiat pula kan. Kekayaan ni dah jadi macam satu maksiat pula. Orang takut. Tapi kalau nak kaya secara pintu belakang tu tak takut pula. Kan kita pun bukan sembang tanpa tuan-tuan memfahamlah maksud saya kan. Bila kita ada kekuasaan, bila kita ada satu kuasa dalam tampuk pemerintahan misalnya contoh kan, ini bukan cerita dongeng. Ini reality. Kita pun tengok ramai kan. Dan jadi kaya, senang jadi kaya, sign dari satu kontrak, satu projek, boom. Begitulah ceritanya. Jadi sebab itu mungkin orang pandang jutawan ataupun kekayaan satu benda yang negatif. Tapi sebenarnya kalau kita tengok keperluan untuk jadi jutawan sebenarnya sangat-sangat bagus. Maksud saya, kalau ada orang nak jadi jutawan, kalau saya silakan. Teruskan dengan ciptaan, dengan impian anda untuk jadi jutawan. Jadilah jutawan. Sebab apa? Banyak benda yang anda boleh buat ketika anda seorang jutawan dengan proses yang betul. Sebab kita mungkin pandang negatif, tapi kalau kita ada niat dalam hati kita, aku nak jadi jutawan, tapi pada yang sama, aku nak jadi dermawan. Itu dia. Sebab apa kita niat macam tu pun dah satu benda yang bagus. Bila kita nak buat satu benda yang bagus, yang baik, dengan niat sahaja, dah ada satu point dah untuk kita.
berbeza dengan kalau kita nak buat jahat. Kan? Jahat kalau kita niat saja, Allah tak kira lagi. Still kosong. Tapi bila kita lakukan, baru di situ dikira. Tapi kalau kita nak buat baik, kita baru niat saja. Aku nak jadi jutawan, dan insya-Allah bila aku jadi jutawan, aku nak jadi jutawan yang dermawan. Dah ada niat dah tu. Itu pun dah dapat dah syatit. Dah syatit sebelah kanan kita ni. 1 point. Nampak tak? So itu dia. Jangan takut jadi jutawan dengan perspektif yang begitu. Bila anda ditanya anda nak jadi jutawan, sebenarnya semua orang, ramai orang nak jadi jutawan sebab siapa tak nak. Tetapi kenapa kita ada pandangan negatif? Salah satu yang mungkin kekayaan itu dikaitkan dengan maksiat ataupun perspektif yang negatif. Tapi antara lain juga ialah kerana ini. Mari tengok ini. Nampak tak? Ini yang sebabnya kita tak nak jadi jutawan ataupun kita tak nampak jalan nak jadi jutawan. Sebab apa? Kita berada di kategori pekerja. Pekerja, mana boleh jadi jutawan? Kalau kita ni setakat bekerja, yang boleh jadi jutawan siapa? Tempat bos tempat kita bekerja. So, contoh kalau kita bekerja dengan satu owner perniagaan yang menjalankan satu perniagaan yang besar, misalnya contoh. Bos kita memang kita confirm dia jutawan. Sebab kita nampak. Kita setakat bekerja je. Walaupun kita ni disuruh committed, beri komitmen yang penuh kan. Komitmen masuk maknanya masuk pukul 9 pagi, kita masuk pukul 8.45 dah sampai. Balik pukul 5, kita balik pukul 6, pukul 7 misalnya contoh. Itu komitmen kita bagi. Kita digalakkan buat komitmen. Kita kadang-kadang diberi pandangan untuk buat company seolah-olah kau punya. Bekerja sampai macam tu sekali. Walaupun kita bekerja macam tu sekali di tempat majikan kita tu, kita setakat bekerja saja. Bukan macam owner. Dia mungkin bekerja sesungguh-sungguhnya, tetapi end of the day, dia millionaire. Ini sistem dia. Ini sistem business owner. Ada head, ada mid, ada bawah dia, head of owner, lalu head of department, lepas dia punya support staff, itu dia cara dia. Nampak tak? Kalau orang cakap dengan saya piramid, company lah piramid sebenarnya, sebab ada orang satu di atas sana seorang, dia punya owner of the company, and then you ada di bawah tu dia punya staff yang buat kerja semua tu. Itu carta organisasi. Dia tak akan jumpa carta organisasi ada 2 head. Satu je. Okay? So, kita beri komitmen macam contoh yang dia nak, tapi kita bukan tak dapat jutawan tu. Bos kita yes. Sebab apa? Dia business owner. Itu beza dia. Sebab itu kita tak nampak. Kalau aku ni seorang pekerja, macam mana aku jadi jutawan? Nampak tak? Ada, tapi 5% je yang kita tahu. Mungkin bila dia pension PF 1 million contoh, ataupun dia kumpul-kumpul duit masa dia kerja tu kan. Makan pun berjimat, belanja pun berjimat, dapat bonus akhir tahun, bos bagi 1 bulan, 2 bulan simpan betul-betul, tak guna. Letak kat bank, dapat sikit dia punya keuntungan, and then bila cukup banyak untuk buat deposit, mungkin dia deposit untuk beli hartanah misalnya, apartment di KL misalnya dengan harga 300,000, bayar deposit yang balance tu pinjam bank, kemudian after 4-5 years bagi sewa, dapat duit sewa tu mungkin tambah sikit atau mungkin tak tambah, ada lebih lagi income, cover dia punya bayar bank dengan sewa tersebut tu. After 4 years, 5 years, 6 years, harta tu appreciate, naik harga, mungkin sekarang dulu beli 300,000, sekarang 600,000, 500,000 misalnya. So, itu cara dia. And then slowly build up lagi, beli kondominium yang 1 juta kat KL ni. Macam tu juga cara dia. Lepas tu after 3 years, 4 years, 5 years, naik lokasi bagus apa semua, market pun ada. Kondominium tu daripada 1 million dia beli, sekarang sudah jadi 2 million. Macam tu. So dia buat 1 million extra. So macam tu cara dia. Itu boleh. Tapi tak ramai. 5% aja. So kalau nak jadi jutawan, sebenarnya di platform yang saya tahu ni, yang saya nak kongsikan anda, satu, peluang perniagaan. Bila kita tanya tadi, anda nak jadi jutawan, di bawah tu saya ada tulis business opportunity. Sebab apa kita tahu, di kategori 4 sumber pendapatan ni, business owner je lah, dan investor.
Macam kawan kita tadi bekerja kemudian buat investment, ataupun dia ada duit banyak dia invest. Business owner ni dah duit banyak dia invest, beli property sana, beli property sini, beli property situ. Jadi itu menjadikan dia millionaire. Nampak tak? Sebab itu kita bila kita ditanyakan anda nak jadi jutawan, kita linkkan pertanyaan itu dengan satu business opportunity, sebab kita tahu dekat sini nampak terang. Business owner sajalah yang boleh, dan investor boleh menjadikan satu proses untuk anda jadi jutawan. Kalau anda bekerja, journey untuk jadi jutawan tu tak nampak sangat. But if you are a business owner, journey untuk pergi jadi jutawan tu very clear. Sebab nampak keliling kita, tempat kita bekerja misalnya kan, bos kita memang dia company owner, the owner of the company, kita nampak dia jadi jutawan. Itu dia macam mana kalau kita diajukan tentang perkara tersebut. Saya akan sharekan dengan tuan-tuan bagaimana kita boleh menjadi jutawan di platform yang saya nak sharekan ini. Kita berhenti setakat ini dulu. The next video will be about how kita berkenal dengan platform tu, dan kita tengok macam mana kita dengan platform ni kita boleh jutawan. Sebab apa? Platform ni kita dah nampak, saya dah nampak dah. Bukan satu, bukan dua. Kalau tak ratus pun, saya rasa dalam 80 orang, 90 orang dah jutawan di Malaysia ni buat bisnes platform yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan. Okey, hingga di situ saja dulu. Thank you very much. InsyaAllah kita plan satu proses journey untuk jutawan. Jumpa lagi. Assalamualaikum.